Komposer, penulis dan penyanyi Adinda Amiro dilaporkan meninggal dunia di Hospital Sultan Idris Shah, Serdang pada malam Isnin. Berita mengenai pemergian Adinda atau nama sebenarnya Saidin Omar, 66, disahkan oleh Timbalan Pengerusi Muzik Malaysia, Ayub Abdul Majid. Kami merakamkan ucapan takziah yang sedalam-dalamnya kepada keluarga Allahyarham Adinda Amiro atas pemergian arwah ke rahmatullah, katanya dalam hantaran ke Facebook. Dalam masa sama, Ayub menyifatkan pemergian komposer yang terkenal menerusi lagu permaidani nyanyian Aris Irwatan itu sebagai individu yang sangat berbakat. Karya-karya Allahyarham merentasi masa dan menyentuh jutaan hati rakyat Malaysia. Pemergian Allahyarham adalah satu kehilangan besar bagi dunia muzik dan budaya Malaysia. Namun legasi seni dan suara hatinya akan terus dalam lagu-lagu yang ditinggalkan. Semoga roh Allahyarham dicucuri rahmat, ditempatkan dalam kalangan para solihin dan diberikan ganjaran atas segala sumbangan seninya yang menghidupkan jiwa-jiwa insan, katanya. Difahamkan jenazah Allahyarham dikebumikan di tanah perkuburan Sri Gombak pada awal tadi. Sepanjang hayat, Allahyarham banyak menghasilkan lagu untuk penyanyi popular tanah air dan kebanyakannya menjadi malar segar. Antara karya Allahyarham yang terus segar dalam ingatan peminat termasuk lagu Aduhai Seribu Kali Sayang yang dinyanyikan Allahyarham Salim Iklim, Air Mata Lestari dan Bukan Aku Tak Cinta Iklim.